Alright. Hi everyone. So, uh, for this video, saya akan cover untuk part second part lah for this chapter 7. Okay. So, as we learn from video, uh, video sebelum ni, kita dah belajar apa itu angular acceleration dan juga angular velocity. Okay. Kali ni kita nak kaitkan mainly the second part ni, kita nak kaitkan linear motion dengan uh, angular Yang uh, this one chapter uh, Rotation of rigid body lah. Apa kaitan dia So macam ni kita kena tengok okay Second, second part kita start this, uh, from here ya yeah. From this point Okay So relationship between linear displacement as an angular velocity So kita nak tahu displacement dengan angular velocity Sebab kita cakap sebelum ni Displacement dengan angular velocity ni uh, Sorry angular velocity adalah Ini salah ni sebenarnya Ini bukan angular velocity Ini angular saja. Uh, ...angular displacement kat sini je lah. Mana ah, dia punya ni? Pen? Okay. Ini bukan velocity, ya. Angular displacement. typo tu, bukan itu. Okay. Alright, angular displacement. So, kat sini from figure 7.5... ...an angle theta is subtended... ...by an arc of length on a circle of radius r. So, kalau awak ingat balik... Bila circles kat sini, kita bila at specific point, from this point to this point, kita panggil dia arc. S ni adalah arc. Ah uh, ini keyword dia lah. Maksudnya dia punya length lah kat sini. So, distance travel actually. So, as we know, kalau benda ni berpusing kan, so kita akan ada tangential velocity, which is tangential velocity dia ke arah sini. Ini kita punya linear velocity ataupun namanya tangential velocity. Ada dua nama eh. Linear or tangential velocity. Okay, ini nama dia. Eh. Just recap baliklah. Ada dua nama. Kalau dalam soalan, kalau dia cakap linear ataupun dia minta tangential velocity, adalah benda yang sama sahaja. Okay, so sekarang ni, apa uh, kita nak relate kat sini Bila ada linear velocity Bila kita cakap bila ada velocity ni So kita tahu formula velocity adalah V is equals to uh, Displacement over time kan So sekarang ni kita ada displacement lah Maksudnya kat situ bila ada velocity ni adalah uh, displacement dia So bila displacement ni ya, So nak tahu dia bila bergerakkan circle kita ni Sekarang ni theta kita sini kita, Ini uh, dia nak kaitkan benda sini So ni angle sebanyak ni adalah untuk uh, untuk angular punya terms lah. Untuk kita punya linear punya terms adalah displacement lah kat sini. So arc ni adalah length, maksudnya distance dia travel. So from point this point to this point, berapa jarak dia ataupun berapa displacement dia lah dia dah travel. Berapa jarak benda tu dah travel. Okay, itu kita boleh relate. So formula untuk arc ni adalah S is equals to R theta. So R theta ni angle radians lah. Nampak ni? Ini keyword dia angle dalam radians. Ha, itu penting. And then kita ada radius. Okay. And then kita ada arc length. So ni yeah, arc length dalam uh, meter lah. Kalau kita tahu uh, dia punya apa, standard unit, SI unit. Radius pun dalam meter. Tapi biasa kalau benda objek ni dia bagi kecil. So dalam ke, most of the situation dia akan bagi dalam sentimeter. So jangan lupa tukar ke dalam meter dahulu. So formula ni awak perlu tahu. Dalam exam akan diberi uh, formula ni. Tapi bila awak dah buat example pun nanti, awak akan faham dah. Awak akan boleh ingat formula ni. S is equals to R theta. Itu dia punya hubungan kait dia. Okay. And then kita nak tengok relationship between linear velocity dengan angular velocity pula. Ha. Uh. So sekarang ni kalau kita tengok zoom kat sini, kita ada V linear velocity kita dekat sini. At this point. So let's say benda ni, kita uh, ada, P point ni dia bergerak circle macam ni ah ha, ini pergerakan dia. The P tu nak tunjuk dia pergerakan dia. So, kita ni kita ada distance kat sini. Let's say from this point this part to this part, dia travel sini. So, kini lah kita punya art. Tapi in this case, dia tunjuk biru ni sampai sini kan. So, art length kita kat sini lah. Ini kita punya displacement. Berapa banyak dia dah travel from this point to this point, berapa jarak dia. Okay, ini angle theta lah. Tengok kat point mana. Sekarang ni dia minta kat point P kan. So, kita tengok dari start lah. Sini, contoh dia kat start sini. So, sini lah kita punya elemen radius tetap samalah dengan theta so kita nak kaitkan formula ni lah adalah di mana kita dapat kalau kita tahu formula linear velocity adalah v is equal to the change in displacement and the change in time so dapatlah hasil ni ds over dt so, kalau kalau awak nak pecahkan lagi sama je benda ni so s2 tolak s1 sama dengan t2 tolak t1 ini yang awak formula ni awak biasa nampak lah Ah, ha, tapi cuma dia letak dalam in simpler form. Tapi ini awak tak perlu hafal sangat. Tak? Yang ini, yang ini awak perlu hafal daripada tadilah. Yang awak perlu tahu adalah macam mana kita nak dapatkan formula yang boleh kaitkan ada V dan juga ada angular velocity. Okay. Sekarang ni kita boleh masukkan di mana. Sekarang kita dah kita dah belajar from previous uh, chapter. Kita tahu V is equals to apa? V is equals to RW. kalau awak ingat lagi masa chapter 6 chapter ha, kita kena cover SV is to RW Jadi kita tahu kalau Sekarang ni Kita boleh masukkan kat sini sajalah ya, ni, ni ni dia punya, dia derivation sajalah So final value Final product kita nak this one V is to RW Itu connection dia saja, Okay Alright, itu connection between linear, linear velocity dan juga uh, angular velocity. So, ingat. Kalau nak bezakan linear velocity, basically pergerakan yang linear lah. Linear ni maksudnya ada atas bawah, kiri kanan. Okay. Dan angular ni maksud pergerakan punya speed dalam bulatan. Ah, ha, dua, benda, dua terms yang berbeza. So kalau awak ingat balik, V dalam, kalau unit dia mesti dalam meter per second. Okay, untuk radius tak dalam meter lah tadi. Untuk angular velocity mesti dalam radian per second. Kadang soalan tu dia tak mention pun tau. Sama ada dia tu angular velocity. Jarang soalan. Sangat jarang dia cakap benda tu angular velocity. Lalu ni dia terus bagi nilai 20 radian per second. Ah, ha, so, automatic kita tahu apa yang dia beri tu adalah dia punya apa? Dia punya angular velocity. So, by the unit kita boleh tahulah. Ah, ha, dan chapter ni kadang banyak juga soalan yang saya jumpa. Memang jarang dia mention benda tu apa. Dia terus bagi unit je ah ha, itu awak kena tahu lah. Bukan, awak kena, awak kena detail lah. Apa benda ni dia bagi tu. Okay. Ingat, mesti S negatif 1. Kalau S negatif 2, kita akan dapat angular acceleration. Which is same border lah pula. Okay. Alright. Tu so, kita tengok pula angular velocity dengan angular acceleration. So, tadi sempat tu kita ada pergerakan kan dalam bulatan. So, macam ni tadi kan kita ada pergerakan bulatan. So, kita ambil point ni merah ni. P. Okay. So, ini pergerakan dia kan semua. So, kita ada tadi, kita ada tangential velocity. Maksudnya, kita tangential velocity kat sini. So, bila ada velocity, kita ada acceleration lah kat sini. In this case. So, acceleration at supposedly at the same direction sahaja dengan velocity kita. So, kini kita punya acceleration. Okay, tangential acceleration ya. Eh? ah ha, kita ada tiga komponen kat sini ya. Kita ada tangential acceleration ah dengan apa? Alpha kat sini dengan AC. Ha, apa AC kita nak tahu kat sini? AC ni centripetal. Dia tiga benda, benda berbeza kalau awak tengok kat sini. So, nampak ni first kita ada AT ni. AT ni stands for uh, tangential acceleration. Alah besar dah pula. tangential acceleration. Okay. Yang ni AC adalah di mana namanya centripetal acceleration. Yang alpha ni adalah angular acceleration. Okay. Di mana tangential acceleration tangential acceleration ni dia punya unit masih MS negatif 2. Ini pun meter S negatif 2. Yang this one nak lain. Radian S negatif 2. Itu unit dia. Okay, apa yang dimaksudkan tangential acceleration ni? Tangential acceleration ni, tadi kita dah kita cakap, lah terhasil daripada uh, tangential velocity. Saya cakap, nampak ni direction dekat sini so macam saya cakap kalau terbabas acceleration kita akan pergi straight lah contoh dia bergerakkan ni tali kita putus ada bola kat ujung ni tali kita putus tali kita kan bergerak ke arah sini so bila dia pecut bola tu pecut lah ada acceleration dan juga velocity Okay, itu kita punya uh, tangential acceleration yang ni centripetal acceleration adalah benda yang mengekalkan benda ni dalam bergerak dalam bulatan ha, itu kita punya sebab tadi unit dia masih meter per second Berbeza ya sebab tu ni perpendicular kat sini angle between AC dengan AT ni. So bila awak nampak karakter macam ni, awak boleh actually awak boleh guna cos ataupun sin juga. Awak boleh guna trigonometri juga kat sini. Awak boleh, awak boleh guna Pythagoras theorem. So awak nampak ni alpha is actually alpha, alpha tu, tu hypotenuse. So kita guna nak cari alpha kita boleh guna sama AT square tambah dengan AC square. So depends lah awak contoh kalau dia bagi alpha dia, dia minta 80 kan. Awak susun lah formula ni macam mana. Ni Pythagoras theorem sahaja. Berdasarkan benda ni kita ni. Nampak kan? Ni kita punya hypotenuse uh, hyper ni uh, opposite ni adjacent. Either, either one lah kita tak ada angle tu tak tahu mana satu dia punya adjacent masa tu opposite. So this one can be opposite atau adjacent. This one pun boleh jadi adjacent, uh, opposite atau adjacent. Okay. Tapi yang penting tengah ni adalah kita punya hypotenuse. Okay. Alright. So beza lah. Kita ada tiga komponen acceleration kat sini. Tangential acceleration. Centripetal acceleration. Dan juga angular acceleration. So basically kalau nak senang, nak senang faham. Basically tangential acceleration ni benda yang terbabas lah. Kalau benda terbabas. So benda ni akan mengikut arah yang daripada tangential uh, uh, velocity kita. Uh, tangential, sorry, tangential acceleration kita. And this one. Benda yang mengekalkan dia punya arah bulatan tu. Lagi benda tu ber berpusing dalam bulatan, kita masih ada centripetal acceleration. Kalau dia bergerak linear, kita takkan ada. Okay? Nampak arrow ni? Arrow dia mesti ke dalam untuk centripetal acceleration. Ini kita dah belajar cover bahasa chapter 6. Sama arah dengan FC, uh, centripetal force. Yang ni arah dia mesti sama dengan velocity punya kita lah. Di linear velocity kita. Yang ni mesti in between dia orang. Dia punya arah kita nak cari ni. Haa... Uh, Mesti in between AT dengan AC. Ini angle ni boleh berubah lah. Depends lah berapa value dia. So kalau nak cari angle tu alpha pula, saya pakai apa je? Pakai tangent lah. Shift tangent. Dapatlah kita, contohlah angle kita kat sini kan. So kalau kita angle kat sini, kalau pakai tangent, tangent sama dengan opposite. Opposite kita supi akan jadi AC lah. Ha, ni kita akan dapat AT kat bawah. Kalau angle kita kat sini, terbaliklah pula. AT kat atas, AC kat bawah. Okay, itu uh, trigonometri sahajalah. Okay. Alright. Itu basic cover. So, kat sini kita nak tahu, kita nak tengok formula untuk AC. So, untuk nota sebelum ni, kita dah cover, kita ada dapat ni sahaja kan. V squared over R. So, basically, uh, ada tambahan formula dia untuk AC. R, R W squared dan juga V times, uh, sorry. R uh, radius times dengan angular velocity squared. Ni velocity, linear velocity kali dengan angular velocity. Okay, basically tapi benda ni datang daripada sama je. So, kalau awak tadi kita, tadi kita dah tahu di, mana V is equals to. Alamak, pakai color lain. Okay, V is equals to RW. So, kita boleh substitute daripada sini. Apa ni? Kita substitute dengan RW. So, kita dapatlah r uh, RW squared over R. So, kalau awak kembangkan, awak dapat R squared W squared over R potong-potong jadi tinggal satu. Jadi dapatlah kita dapat R W square. Dapatlah balik yang di sini. Yang V W pula. So kalau awak tengok eh, awak boleh kembangkan R W square ni. So R times W times W kan. So kita nampak yang ini. Sorry. Uh, yang ini yang R W ni adalah meramalkan kita punya V. So dapatlah kita punya V times W. Dapatlah ini this part. Uh, Substitution saja masuk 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 eh. Uh. So tapi kalau soalan tu dah bagi awak tak perlu lah cari semua. Pakai mana yang ada lah. Okey, contoh dia dah letak bagi radius tapi kita diminta acceleration kan. Kita boleh terus pakai yang formula yang hujung ni, pakai V dengan uh, W. Okey. Alright. Boleh faham eh? Ah uh, ini formula untuk relation between uh, tangential acceleration dan juga uh, apa? uh, angular acceleration. Ah uh, ini. Ini yang awak perlu take note lah Dua ni Dengan ni This one This one jugalah actually Tapi ini just derivation saja. Okay Basically ni hasil daripada velocity lah Dia ni linear velocity kita So tadi contoh lah Kita ada bergerakkan pusing Kan So ni at point P So dia bergerak tadi Daripada sini Ni first point kita So sinilah kita Kita punya V1 Sebab dunia tangential lesson ni yeah. Kan satu lagi Tension velocity ke sini V2 Sorry V1 sini V2 sini So kalau awak kembangkan formula yang ini Awak akan dapat sini samalah AT sama dengan V2 minus V1 over T2 minus T1 ha, Benda yang sama sajalah Kan? Acceleration punya yang kita dah cover pada chapter 2 dulu Okay Tak masalah dari segitu Alright sekarang kita nak tengok beza rotational maksud dia nak gab, uh, untuk this section kita nak tengok uh, comparison between uh, linear motion dengan rotational motion so kita kita tengok sini kalau linear motion kalau untuk displacement kita ada untuk rotational kita panggil dia angular angular uh, displacement lah untuk linear motion kita panggil displacement sahaja uh, ni pula initial velocity samalah ini kita akan ada dua elemen juga kita panggil initial angular velocity. Kini kita panggil initial velocity saja. Yang v ni final velocity, kat sini kita panggil final angular velocity. Tambah angular saja depan dia. Tapi benda ni elemen berbeza ya. Ha nah, memang tapi benda konsep yang sama. Cuma pergerakan yang berbeza. Yang linear ni maksud dia bergerak linear saja. Bergerak kiri, depan, atas, bawah, straight line macam tulah. Rotational rotational ni dia bergerak dalam bulatan. Okay Ah, ha, ini kita nak compare. Yang ni yang ni kita akan banyak pakai dah untuk second part ni. So awak ingat masa kita mana second chapter tu untuk kinematic linear motion, kita akan ada diberi ya, formula yang ini. Ah, ha, ini awak guna pakai banyak eh. Yang ini yang setak-setak bagi tak sebab actually awak alpha 3 ni pun dah cukup. Yang ini tak perlu Tak pentapilah sekali tu. Tapi kalau awak alpha pun boleh. Tak ada masalah basically dia tukar konsep macam tadi kan tadi kita panggil yang ni displacement kan. ah awak ganti je lah balik dengan displacement angular uh, kita punya sorry. Uh, ni dia salah pusing ni. eh uh, v. Ni salah formula ni sorry. Apalah. Uh, ah uh, v equals U plus AT kan ha, Baru betul ah uh, Yang ni yang lah. lain betul dah Awak compare tukar balik eh, Pakai dengan dia analogi macam ni lah ha. Uh apa nanti kita kan. Ah ha, lagi satu ni pelajar ramai tu lupa selalu nak tukar yang this one calculator. Sebab most, mostly chapter lain semua pakai dalam degree. Tapi bila kita kira radians ni kita kena kira dalam mode radians. Calculator mesti dalam mode radians ya. ah ha, Kalau awak rasa dapat nombor tu besar sangat, ha, mesti biasa akan dapat something wrong lah. Supposedly sebab radian ni kita pakai perpuluhan yang kecil. Macam pi lah eh. Pi So, kecil nombor dia. Maksud kita dapat dia 5 point banyak. Okay? Alright. Okay, the next video, saya so akan cover untuk example 7.1 dengan 7.3 7.2, 7.3 dan 7.4 lah. Okay, saya so akan try, try cover as many as sample as possible lah. Okay? Alright, thank you.